Assalamualaikum dokter. Oke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat dokter. Baik, alhamdulillah. Kabar Oh semua. dokter. Rasa layak. Ini bergandingan dengan Ustaz, salah seorang ulama muda yang cukup saya kagumi di Malaysia. Oke dokter, dah selamat bersedia? Oke, macam mana? Dah bersedia? Dah, slide saya dah nampak belum? Ada nampak dah. Oke. Oke, Ustaz, dipersilakan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita semua daripada berbagai penyakit dalaman dan luaran, dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kita ilmu yang bermanfaat dari perkongsian sesi kita pada hari ini dari pagi hingga petang dan juga insya-Allah pada esok hari, dan mudah-mudahan perkongsian yang kita dapatkan dari program yang sangat baik ini bermanfaat untuk meningkatkan iman kita pada Allah Subhanahu wa taala, membuat kita menjadi semakin rapat dan dekat lagi dengan Allah, semakin faham kenaan dengan agama kita, dan juga tahu bagaimana berusaha untuk memberikan sumbangan yang terbaik dalam kehidupan kepada diri sendiri juga atau kepada seluruh masyarakat. Apa kabar Ustaz Saharudin Amirullah, pengerusi kita pada hari ini? Sehat Ustaz? Oke, pertama-tama saya ingin ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Urus Setia, terutamanya adalah kepada Encik Farid, Encik Farid, ya, Ketua Presiden Majlis Belia Sabah. Dia sebenarnya orang kampung saya di Putatan. Oh, orang Sabah. Okey lah, saya sebenarnya bukan orang Sabah, tapi anggap Sabah ni sebagai keluarga atau kampung saya sendirilah. Saya sering datang ke Sabah, ke terutama ke Sandakan bersama Ustaz Sufan, bersama Ustaz Fikri dan rakan-rakan Sandakan lainnya. Alhamdulillah, walaupun sekarang kita sudah terhalang dan nampak jauh daripada pandangan karena dihalang oleh pandemik COVID-19, akan tapi alhamdulillah masih banyak lagi cara-cara atau kaedah-kaedah yang menyatukan kita dan untuk kita menyambung silaturahim, terutamanya dalam program-program yang bermanfaat kepada kalangan belia insya-Allah. Okey, rakan-rakan sekalian, saya pada hari ini akan menggunakan masa selama 1 jam untuk berkongsi berkenaan dengan tajuk belia dan hadis. Okey, dan saya ingin memberikan penekanan kepada apa yang sepatutnya diamalkan dan dilakukan oleh belia untuk membawa arus perubahan pada diri kita dan juga pada kalangan masyarakat kita dengan mengambil inspirasi daripada sunnah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, perbincangan kita pada hari ini, saya akan pertama berbincang berkenaan dengan apa itu hakikat belia dalam ajaran Islam. Kemudian kita akan mengambil sedikit masa untuk melihat beberapa episod bagaimana para belia mengambil peranan pada zaman Nabi dan juga pada zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya kita akan mendengarkan sedikit sebanyak daripada nasihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditujukan kepada belia. Mudah-mudahan kita boleh ambil nasihat kenabian ni untuk kita amalkan di dalam kehidupan kita. Dan terakhir, bagaimana kita akan melihat bagaimana belia pada hari ini, terutamanya di Sabah, dapat menyumbang bagi bangsa dan agama kita. Ini adalah 4 poin
yang mudah-mudahan kita boleh huraikan dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Okey, pertama berkenaan dengan hakikat belia. Sebenarnya belia ni adalah masa keemasan dalam perjalanan hidup manusia. Jadi kita sama-sama dilahirkan menjadi dalam keadaan bayi, kemudian sedikit kita mempelajari keadaan dunia ni menerusi pendidikan formal dan informal yang kita terima di rumah, di sekolah dan daripada rakan-rakan sepermainan kita. Makin lama ilmu kita semakin bertambah, semakin lama akal kita menjadi semakin matang, dan belia adalah kemuncak usia dan kemuncak kematangan dalam kehidupan manusia. Selepas tu kita akan kembali turun keadaan kita, kembali lemah semula, ya kan? Kalau dah masuk usia sudah warga emas, badan kita pun sudah tak sihat lagi, sikit-sikit sakit, tubuh pun mulai tidak tenaga pun sudah mulai berkurangan, kemudian hafalan dan ingatan pun mungkin juga sudah semakin berkurang dan lain sebagainya. Betul tak? Orang-orang warga emas macam saya ni dah rasa macam tu lah. Masih muda Ustaz. Okey. Nah, oleh kerana demikian, maka tiada yang benar-benar menyedari nilai belia ni sebenarnya, melainkan orang yang telah melepasinya. Jadi kalau Ustaz Saharuddin sekarang ni masih berada dalam kemuncak belia dia, sehat walafiat, alhamdulillah, badan pun sehat, segar dan lain sebagainya. Nah, kita apabila berada dalam usia belia, kita tak hargai sangat usia ni. Itu sebabnya masa sering kita habiskan begitu saja. Kita suka melepak di mana-mana tempat, sembang bebas tanpa ada aturan, kemudian tidak menghargai masa dan kesempatan yang ada. Tapi nanti Ustaz Saharuddin ingat, kalau dah masuk usia 60 tahun misalkan, usia 70 tahun, kita akan baru sedar, Allah, kenapalah saya tak guna dulu masa muda saya sebaik-baiknya. Kenapalah dulu saya tak guna masa sihat saya sebaik-baiknya. Kenapa? Sebab apabila usia kita sudah 70, 80 tahun, keinginan besar ingin melakukan sesuatu, tapi masa dah tak ada. Tenaga sudah tak ada. Kemampuan sudah tak ada. Dan kesempatan sudah tak ada lagi. Nah, itu sebabnya masa belia adalah masa yang sebenarnya paling berharga dalam kehidupan manusia, dan hanya orang yang telah melepasinya saja, orang-orang yang sudah masuk usia tua saja, orang-orang yang sudah masuk usia warga emas saja yang tahu bagaimana bernilainya masa muda ni. Kalau bolehlah, misalkan kita beli semula, kita boleh guna duit kita untuk membeli semula masa-masa muda ni, kita akan beli. Berapa harga nak jual, saya belilah. Misalkan kalau boleh jual lah. Misalkan kita boleh jual beli, Ustaz Saharuddin offer kepada saya, misalkan Ustaz, nak tak saya jual usia muda saya, Ustaz bayarlah 100,000, saya akan bagi pada Ustaz usia saya yang muda tersebut. Kalaulah boleh dijual, saya rasa ramai orang nak beli. Akan tapi masalahnya adalah perkara ini sudah tak boleh dijual lagi. Perkara ini hanya berlaku satu kali saja seumur hidup. Oleh kerana itu, kesempatan hanya datang satu kali. Jika kita tak guna sebaik-baiknya, maka kita akan menyesal dan tidak ada lagi peluang untuk mengulang semula masa tersebut. Nah, berkenaan dengan masa muda ni, masa usia belia ni, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, seorang sahabat Nabi yang sangat alim, beliau mengatakan, ma ba'asallahu nabiyyan illa syabban, wala utiyal ilma alimun illa syabban. Beliau mengatakan, tidaklah Allah mengutus seorang nabi melainkan dalam usia belia. Tengoklah para nabi dan rasul. Mereka diangkat dan dilantik menjadi nabi dalam usia kemuncak belia dia. 40 tahun, 30 tahun, itu kan naik dalam apabila masa tenaga dan tubuh, badan dalam keadaan yang paling sempurna dan paling matang. Allah lantik dia menjadi nabi dan rasul, sebab pada masa itu adalah masa yang paling tepat untuk kita gunakan
dalam perkara-perkara yang dapat merubah keadaan diri kita, keadaan masyarakat kita menuju pada tempat yang lebih sempurna lagi. Nah, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas juga, dan tidaklah seorang ulama diberikan ilmu melainkan dalam usia muda. Jadi para ulama yang alim, yang hebat tu, mereka dapat ilmu apabila mereka ketika usia muda. Kalau dah masuk tua, dah masuk usia 45, 46, 50, nak belajar lagi satu perkara akan sangat-sangat sukar. Bukanlah mustahil, akan tapi sangat-sangat sukar, ya kan? Misal kita usia 50 tahun, 60 tahun baru nak belajar baca Al-Quran misalkan, bukan mustahil, boleh, akan tapi sangat sukar untuk kita berbanding orang yang belajar ketika muda, ketika belia, ketika hafalan masih jernih lagi, ketika pikiran masih belum banyak tersibukkan dengan perkara dan tanggungjawab dan lain sebagainya. Nah, justru masa muda ni adalah masa yang paling utama dan paling berharga. Nah, saya kenapa ingatkan perkara ni, sebab saya ingin ingatkan rakan-rakan sekalian bahawa anda sekarang berada dalam memiliki satu perkara yang paling mahal, yang tak boleh dihargai dengan wang emas. Ya, perkara yang sangat hebat dan sangat besar, karunia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Justru hargai dia. Jangan sampai kita menyesal satu hari nanti karena tidak menghargai dan tidak menggunakan karunia Allah tersebut dengan sebaik-baiknya. Baik. Nah, sekarang kita akan tengok berkenaan dengan bagaimana beliau memainkan peranan di zaman Nabi dan di zaman sahabat Nabi. Untuk makluman rakan-rakan sekalian, beliau pada zaman Nabi memainkan peranan aktif dalam semua aktiviti sosiopolitik dan keagamaan. Jadi belia di zaman Nabi ni tak sibuk dengan handphone. Mereka tak sibuk dengan WhatsApp. Mereka tak sibuk dengan Facebook. Mereka tak sibuk dengan melepak di mana-mana tempat. Mereka tak sibuk dengan novel-novel cinta dan lagu-lagu cinta yang membuai hati dan membuat imajinasi kita tak keruan tu. Akan tapi mereka fokus kepada apa yang bermanfaat. Apa yang boleh saya buat? Apa yang boleh saya sumbangkan? Mereka tak pernah berkata, alah saya masih kecil lah, saya tak mampu lagi. Tak, tengok tuan-tuan apa yang saya nak bawakan di sini. Nabi pernah melantik Usamah bin Zaid dalam usia 20 tahun, apabila beliau berusia 20 tahun sebagai panglima perang. Jadi Nabi pernah lantik ni, Usamah bin Zaid. Usia dia baru 20 tahun. Saya yakin seumuran Ustaz Saharudin lah sekarang ni, tak? Ya kan? Masih 20 tahun dah jadi panglima perang, bawa satu pasukan yang terdiri daripada ratusan orang, bahkan ribuan orang, dan di situ ada sahabat-sahabat Nabi yang senior macam Abu Bakar Siddiq, macam Umar bin Khattab, macam Ali bin Abi Talib dan lain sebagainya. Semua berada di bawah komando Usamah bin Zaid. Usia 20 tahun. Nabi lantik, Usamah, awak jadi panglima, bawa ni pasukan semua kena dengar ucapan daripada Usamah bin Zaid. Awak yang atur strategi, awak yang atur macam mana perjalanan ekspedisi ini berjalan dan membawa hasil yang sebaik-baiknya. Usamah tak kata, kalau kita yang dilantik, kita katakan Rasulullah, saya masih muda sangatlah, pilihlah yang tua sikit. Tak, beliau tak kata macam tu. Ini lantikan baginda Nabi, ini cabaran daripada baginda Nabi, saya akan ambil. Dan saya akan laksanakan sebaik-baiknya. Tak pernah ada istilah saya tak mampu. Saya tak boleh. Saya masih kecil. Saya tak berpengalaman. Tak ada istilah macam tu. Yang ada adalah baginda percaya, saya ambil. Baginda yakin bahawa saya boleh buat, saya pun yakin saya boleh buat. Jangan ada alasan saya tak mampu, saya tak ada pengalaman. Tak. Laksanakan tugasan yang diberi kepada kita dengan sebaik-baiknya. Nah, Nabi juga pernah melantik Attab ibn Usaid yang juga usia beliau baru 20 tahun sebagai menteri besar di Mekah. Jadi, sebagai amir. Amir tu adalah istilah kita sekarang menteri besar lah. Jadi di Mekah, apabila baginda datang ke Mekah pada tahun 8 Hijrah untuk menundukkan Mekah,
baginda kemudian balik semula ke Madinah dan lantik Attab bin Usaid sebagai amir, sebagai wakil baginda Nabi di Mekah. Usia 20 tahun. Jadi usia 20 tahun dia boleh memainkan peranan politik yang sangat penting. Dan Mekah, tuan-tuan, adalah salah satu negeri yang sangat penting pada zaman itu. Betul tak? Madinah adalah negeri yang paling penting. Berikutnya adalah Mekah, negeri yang paling penting. Istilah kita sekarang ni, ada Putrajaya, ada Kuala Lumpur, ada KK kan? Kinabalu, ya kan? Itu adalah negeri-negeri yang penting pada zaman tersebut. Dan Nabi berikan kepercayaan kepada siapa? Belia 20 tahun untuk memimpin Mekah sebagai ganti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Attab sekali lagi tak kata apa, saya masih muda lah, saya tak ada pengalaman lah, saya tak mampu lah. Tak. Bagi Nabi percaya dia mampu buat, dan dia mesti percaya bahwa dia mampu untuk melakukan perkara tersebut. Jadi ada potensi dan ada peluang yang diberikan, ambil peluang tersebut dan buktikan bahwa kita memiliki kemampuan untuk melakukan perkara tersebut. Yang ketiga, tuan-tuan, Nabi pernah menyuruh Zaid ibn Thabit, ini lagi muda lagi, 11 tahun usia dia, sebagai setia usaha sulit baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ceritanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni datang ke Madinah, ya kan? Nabi datang ke Madinah, hijrah ke Madinah, dan di Madinah tersebut pada masa itu ada kalangan Yahudi. Dan kalangan Yahudi ini punya bahasa sendiri, yaitu bahasa Ibrani. Dan mereka kalau nak bercakap dengan sesama Yahudi, mereka guna bahasa mereka sendiri, yaitu Ibrani. Nah, mereka tak cakap bahasa Arab. Baginda lalu berkata kepada Zaid ibn Thabit, wahai Zaid, cobalah engkau belajar bahasa Yahudi. Belajar bahasa Yahudi, kuasai bahasa Yahudi. Jadi kalau mereka bercakap satu sama lain, engkau faham. Kalau mereka menulis surat dalam bahasa Yahudi, engkau faham. Sebab ini penting untuk keselamatan umat Islam yang baru datang di Madinah ni. Maknanya, Zaid waktu umur 11 tahun, dia melaksanakan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia belajar bahasa Yahudi secara percakapan dan secara tulisan, dan mampu menulis dan membaca dalam bahasa Yahudi, tuan-tuan, dalam masa yang sangat-sangat singkat, tak sampai 1 bulan pun, menunjukkan bahawa dia punya kecerdasan dan kemampuan yang sangat hebat. Nah, sejak saat itu Zaid ibn Thabit, beliau adalah kalau Nabi nak tulis surat, akan suruh Zaid tulis. Kalau Nabi terima surat, Zaid yang akan baca. Nah, ini itu sebabnya saya katakan dia telah menjadi setia usaha sulit baginda Nabi dalam usia yang sangat-sangat muda. Jadi kalau tuan-tuan nanti misalkan Ustaz Harudin nak buat satu slogan, belia boleh, saya cadangkan untuk jadikan Zaid ibn Thabit sebagai inspirasi dalam perkara itu. Betul tak? Jadi buatlah slogan, belia Sabah boleh. Inspirasi daripada Zaid ibn Thabit misalkan, inspirasi daripada Usamah bin Zaid, inspirasi daripada Attab ibn Usaid dan lain sebagainya. Nah, ini menunjukkan apa, tuan-tuan, rakan-rakan sekalian? Menunjukkan bahawa beliau memainkan peranan sangat penting dalam aktiviti sosiopolitik yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi selalu libatkan mereka, dan mereka pun selalu menawarkan diri untuk melibatkan diri mereka dalam aktiviti sosiopolitik yang berlaku pada zaman Nabi. Saya ingin membawa satu fragmen, satu kisah yang lain berkenaan dengan bagaimana peranan yang dimainkan oleh kumpulan belia di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sekumpulan anak muda, kata Sayyidina Anas Ibn Malik, daripada kalangan Ansar, seramai 70 orang. Mereka terkenal sebagai kumpulan Al-Qurra, Jamaah Al-Qurra. Jadi ada, Sayyidina Anas cerita di zaman Nabi dulu ada 70 orang anak muda aktivis. Tapi mereka aktivis mana? Aktivis Al-Quran. Hari-hari mereka akan datang ke masjid, mereka akan membaca Al-Quran, menerima Al-Quran daripada Nabi, menghafal Al-Quran tersebut, mengkaji kandungannya dan mengamalkannya. Jadi ada 70 orang pemuda. Kalau istilah kita sekarang ni ada berapa puluh orang urus setia yang telah menjayakan seminar Fiqh Belia ni, mudah-mudahan termasuk dalam kumpulan ni. 70 orang sebagai Jamaah Al-Qurra.
Mereka selalu berada dalam masjid. Ini geng masjid tuan-tuan nih. Ini geng masjid. Jadi mereka selalu berada dalam masjid, 70 orang nih. Apabila tiba waktu malam, jadi kalau siang hari mereka akan belajar Al-Quran, apabila tiba waktu malam, mereka pergi ke pinggiran Madinah. Jadi keluar dari masjid, lalu pergi ke pinggiran Madinah, istilah kita ke tepi hutan yang tak ramai orang dan lain sebagainya, untuk mengulang kaji Al-Quran dan melakukan salat malam. Jadi kalau malam hari mereka keluar dari masjid agar tidak dinampak oleh sesiapa, mereka pergi ke tepi-tepi padang pasir dan lain sebagainya. Mereka ulang kaji Al-Quran, mereka engkau baca, aku dengar, aku baca, engkau dengar dan sebagainya. Dan mereka juga melakukan salat malam. Tak tidur, mereka tidur melakukan salat malam. Sebab orang belajar Al-Quran mesti amalkan kan. Dan salah satu cara mengamalkan Al-Quran adalah membaca Al-Quran dalam Qiyamul Lail, dalam salat malam nih. Nah, ahli keluarga mereka menyangka mereka berada di masjid. Jadi mereka keluar dari masjid, orang ahli keluarga, mereka pergi dari masjid bukan pergi ke rumah. Jadi ahli keluarga mereka menyangka mereka masih ada di masjid. Tapi ahli masjid menyangka mereka sudah balik ke rumah. Padahal mereka pergi ke tempat yang tak ada orang nih untuk melakukan ibadah baca Quran dan Qiyamul Lail. Apabila hampir pagi, kata Anas, mereka mengambil air atau mencari kayu bakar, lalu meletakkannya di pintu rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa maksudnya tuan-tuan? Kalau malam mereka ibadah, tak ada orang yang tahu. Siang harinya, pagi harinya, udah hampir pagi, mereka akan cari air berkhidmat untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ambil air, letak ke rumah Nabi, ambil kayu bakar, letak di pintu rumah Nabi. Nanti baginda Nabi atau istri baginda yang ingin masak senang lah, ingin gunakan air senang, ingin gunakan kayu bakar pun senang. Maknanya tuan-tuan kita boleh nampak anak muda ni punya punya semangat berkhidmat kepada baginda Nabi begitu besar. Mereka ingin mempelajari Al-Quran, menguasai Al-Quran, pada masa yang sama ingin juga berkhidmat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaman sekarang pun saya rasa macam itu juga lah. Ada anak-anak yang belia-belia yang mesti punya keinginan untuk menyumbang sesuatu bagi agama Islam ni, menyumbang sesuatu kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Baginda memang sudah tidak bersama kita pada hari ini, akan tapi masih banyak perkara yang boleh kita lakukan untuk menyumbang kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan salah satunya mudah-mudahan dengan menganjurkan program-program keagamaan untuk para belia seperti yang kita tengah lakukan pada hari ini. Nah, apa yang berlaku kemudian? Tuan-tuan, pada satu hari datang sekumpulan orang dari luar Madinah, datang kepada baginda Nabi, dan mereka meminta kepada baginda untuk diutus guru-guru ngaji Al-Quran. Jadi mereka datang kepada baginda Nabi, mereka mengatakan, Rasulullah, kami baru masuk Islam, tolong utus beberapa orang daripada sahabat baginda untuk mengajarkan Al-Quran kepada orang kampung kami. Baginda pun mengutus anak-anak muda tadi, kumpulan qurra ni, 70 orang ni. Nabi utus mereka untuk pergi ke perkampungan tersebut untuk mengajarkan Al-Quran. Apa yang berlaku tuan-tuan? Ternyata orang yang minta guru ngaji ni sebenarnya masih menyimpan kekafiran. Mereka cuma untuk mencari alasan untuk membunuh sahabat Nabi. Justru apabila Nabi utus 70 orang ni ke kampung mereka, 70 orang tersebut kemudiannya dibunuh. 70 orang ni semua dibunuh oleh penduduk kampung tersebut. Dan apabila baginda Nabi mendengar berita tersebut, baginda sangat-sangat sedih dan baginda sangat-sangat marah. Itu sebabnya baginda kemudian berkunut dalam solat subuh selama 15 hari berturut-turut, mendoakan kehancuran kepada pihak kalangan yang telah membunuh anak-anak muda ni. Tengok baginda Nabi, kita nampak orang yang paling sabar, orang yang sangat lembut. Akan tapi apabila berlaku perkara ni kepada kumpulan anak muda yang kita katakan sebagai aktivis
dakwah ni yang hari-hari selalu membaca Al-Quran dan selalu berkhidmat kepada baginda Nabi, baginda menjadi sangat sedih. Kemudian selama 15 hari tuan-tuan, solat subuh selalu kunut. Sebelumnya tak ada kunut, tapi selepas tu baginda selalu kunut 15 hari. Tidak henti-henti berdoa kehancuran untuk pihak yang telah membunuh anak muda tersebut. Tengok tuan-tuan, ini kita boleh ambil pengajaran di sini apa? Bahawa baginda Nabi sangat suka melihat aktivis anak-anak muda ni. Baginda suka melihat anak muda yang menyibukkan diri mereka dengan Al-Quran, menyibukkan diri mereka dengan ibadah, dan menyibukkan diri mereka dengan berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Justru baginda doakan mereka, dan baginda sangat sedih apabila musibah menimpa mereka. Tengok tu, maknanya baginda sangat-sangat cinta dan sayang pada mereka. Ini yang kita nak kan, anak-anak muda, apa yang kita nak pada hari ini? Kita ingin agar kita mendapat tempat di hati baginda Nabi, betul tak? Kalau boleh kita nak ada tempat untuk kita khas di hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi concern dengan kita, di mana Nabi gembira melihat kita, dan bagaimana baginda Nabi sedih apabila sesuatu yang buruk menimpa kita. Siapa yang inginkan perkara tersebut, buatlah seperti yang dibuat oleh anak-anak muda ni. Apa dia? Berikan masa anda untuk Al-Quran. Yang kedua, berikan masa anda untuk khidmat kepada agama Allah. Dan berikan masa anda untuk berkhidmat kepada kaum muslimin. Ini yang diinginkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila kita beralih kepada belia pada zaman Nabi, belia pada zaman sahabat Nabi selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, maka kita akan nampak juga bahawa belia memainkan peranan penting pada masa Khulafa Ar-Rashidin. Pada zaman Sayyidina Umar terutama, pada zaman Sayyidina Umar, tuan-tuan, pada zaman Sayyidina Umar, Islam telah menyebar hingga keluar Jazirah Arab, dan pada masa itu umat Islam telah menjadi superpower. Telah menjadi satu kuasa politik yang paling kuat di Timur Tengah. Justru masalah datang daripada pelbagai penjuru negeri. Masalah politik dia, masalah ekonomi dia, masalah sosial dia dan lain sebagainya. Semua datang ke Madinah, dan Sayyidina Umar sebagai khalifah mesti mencari jalan keluar bagi seluruh permasalahan tersebut. Apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar? Tengok apa yang disebutkan oleh Ibn Shihab Az-Zuhri. Beliau mengatakan setiap kali menghadapi permasalahan yang sangat sukar, Khalifah Umar Ibn Khattab akan memanggil para pemuda, lalu meminta pandangan mereka. Beliau mengharapkan ketajaman akal mereka. Jadi Sayyidina Umar setiap kali ada masalah yang sukar untuk dicarikan jalan keluarnya, yang beliau lakukan adalah jemput anak-anak muda ni. Mana-mana belia. Panggil. Ustaz Sarudin panggil. Ustaz Fikri panggil. Ustaz Sufan panggil ni, yang muda-muda ni. Kami nak apa pandangan awak berkenaan dengan masalah ni? Kenapa? Sebab menurut Sayyidina Umar, anak-anak muda ni pikiran dia masih kreatif. Pikiran dia masih kritis. Pemikiran dia masih idealistik. Betul tak? Tak macam orang macam saya ni, sudah tua ni, pikiran saya dah tak boleh dirubah lagi dah. Memang macam tu dah, begitu terus, dah tak berubah. Saya inginkan status quo. Saya inginkan kemapanan. Tapi anak muda inginkan kreativiti, inginkan perubahan dan idealisme dia masih tinggi. Justru Sayyidina Umar panggil mereka, minta mereka untuk selesaikan masalah ni. Nah, ini juga yang memperlihatkan kepada kita apa tuan-tuan? Bahawa para pemuda di zaman Sayyidina Umar, mereka memainkan peranan yang sangat penting dalam membangun negara dan bangsa. Saya ada masa lagi ke Ustaz Sarudin ni? Ya, masih lagi Ustaz, masih panjang lagi. Okey. Ya. Saya minta masa sikit, laptop saya nak mati sekejap, saya ambil boleh sekejap ya. Boleh Ustaz. Okey. Kita masih boleh lanjut lagi ya. Saya berakhir sila Ustaz. Pukul berapa saya habis? Pukul 11.30, 12.30. Ya. Okey.
Nah, sekarang kita nak tengok macam mana baginda Nabi SAW memberi nasihat kepada kalangan belia ni. Nasihat kepada kalangan belia ni. Nah, antara satu nasihat baginda Nabi SAW adalah Nabi mengatakan masa muda adalah amanah. Nabi mengingatkan kepada kita bahawa masa muda adalah amanah yang nanti akan dipertanggungjawabkan kepada kita nanti di akhirat. Dalam sebuah hadis daripada Abu Barzah Al-Aslami, Rasulullah SAW bersabda, tidak akan beralih kaki seorang hamba pada hari kiamat, melainkan dia akan ditanya tentang beberapa perkara. Pertama, umurnya dihabiskan untuk apa? Kedua, ilmunya apa yang telah diamalkan? Yang ketiga, hartanya dari mana didapatkan dan kemana dibelanjakan? Dan yang keempat, tubuh badannya digunakan untuk apa? Ini penting. Jadi ini adalah pengajaran daripada baginda Nabi kepada seluruh belia semua, bahawa umur kita, terutama tadi kita mengatakan bahawa umur atau usia belia adalah yang paling tinggi dan paling berharga. Satu hari Allah akan tanya, saya dah bagi engkau masa belia kira-kira 20 tahun. Apa yang telah engkau buat dengan masa tersebut? Kita akan kena jawab, tuan-tuan. Kita kena jawab. Kalau kita habiskan dengan handphone, maka jawapan kita adalah 20 tahun, 15 tahun semua untuk handphone. Hanya 5 tahun saja untuk solat untuk 1 tahun, untuk lepak-lepak selama 3 tahun. Masya Allah. Ini sangat rugi. Yang berikutnya tubuh badannya. Kita ni sehat, dibagi kekuatan, bagi tenaga, bagi kesehatan tubuh kita. Allah akan tanya, awak guna untuk apa? Awak ingat semua ni free saja. Awak ingat semua ni adalah taken for granted saja. Sesuatu yang tak akan ditanyakan, semua akan ditanya. Justru siapkan jawapan kita pada hari ini, gunakan sebaik-baiknya usia muda yang Allah bagi dan juga sihat tubuh badan kita yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Berikutnya lagi adalah nasihat daripada baginda Nabi SAW, gunakan peluang dan kesempatan dan kekuatan yang Allah bagi dengan sebaik-baiknya. Betul tak? Jadi kita ada peluang sekarang ni. Peluang adalah sesuatu nikmat yang sangat besar, tapi jarang kita hargai. Peluang untuk masa muda, untuk melakukan banyak perkara, kesempatan yang Allah bagi, hanya datang satu kali saja, berikutnya akan berlalu begitu saja. Ya kan? Pada usia kita bertambah, kita sudah tua, sudah tak ada lagi peluang, sudah tak ada lagi kesempatan. Nah, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memegang bahu beliau, lalu baginda jadi Sayyidina Abdullah bin Umar, tuan-tuan, waktu itu usia dalam 20 tahunan. Jadi usia 20 tahunan. Beliau mengatakan Rasulullah memegang bahu saya. Maknanya apa? Akrab betul baginda dengan pemuda, betul tak? Baginda dalam usia 50 tahun lebih, tapi Sayyidina Abdullah bin Umar dalam usia 20 tahun, baginda pegang bahu. Ini adalah satu pendekatan psikologi yang sangat baik daripada baginda Nabi, yaitu dekat dengan belia, pegang bahu dia. Terutamanya nanti kalau Ustaz Saharudin jadi orang besar di Sabah sana, jadi pemimpin masyarakat, politik atau lain sebagainya, rapatlah dengan pemuda. Sebagaimana Rasulullah rapat dengan anak muda ni, Nabi pegang bahu, maknanya sangat akrab, sangat lembut. Ini juga menunjukkan penghargaan, betul tak? Penghargaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anak muda. Lalu Nabi bersabda, memberi nasihat. Kata Nabi, jadilah dirimu di dunia seolah-olah orang asing atau pengembara. Singkat saja Nabi kasih nasihat. Hidup di dunia ni tak lama. Justru awak mesti merasa duduk di dunia ni macam tetamu saja. Jangan macam pemilik rumah, tapi tetamu. Kalau pemilik rumah kita tak nak keluar, mana-mana tak nak keluar lagi dari rumah tu. Kita selesa, enjoy je dalam tu. Tapi kata Nabi, jadi tetamu. Maksudnya apa? Sementara saja. Saya duduk hanya 1-2 hari, lepas tu saya akan bertolak, melanjutkan perjalanan. Justru Nabi berpesan kepada anak muda macam tu. Masya Allah, pesanan Nabi kepada anak muda semua, dan saya lanjutkan pada hari ini kepada Ustaz Saharudin dan rakan-rakan sekalian di Sabah. Hidup di dunia sementara saja. Justru jangan selesa. Justru
ada mentaliti kita adalah mentaliti tetamu. Bahwa saya hanya sementara di sini, ada satu tugasan yang hendak saya lakukan, dan selepas itu saya akan berlalu. Maknanya ada penekanan kepada tugasan tuh. Apa tugasan kita cari? Mesti ada sesuatu yang Allah nak kita buat. Ada sesuatu yang ingin kita laksanakan, yang diminta untuk kita laksanakan. Macam mana kita tahu tugasan itu, Tuan? Macam mana kita tahu bahwa sebenarnya apa yang Allah kehendaki bagi saya nih? Kita mesti sedar bahwa kedudukan kita di yang Allah tempatkan di satu tempat adalah karena ada sesuatu sebab. Misal Allah bagi kita duduk di Sabah. Kenapa Allah tak pilih saya duduk di Jepun? Mesti ada sesuatu yang ingin Allah buat, yang Allah nak kita berfikir dan buat sesuatu di Sabah. Mesti ada sesuatu. Inilah tugasan saya. Misalkan di Sabah memerlukan bantuan dari segi ekonomi dia, kita berfikir mungkin inikah mungkin apa yang Allah kehendaki bagi saya untuk lakukan. Apa orang Sabah perlukan, itu yang mesti saya buat. Itulah tugasan saya. Itu adalah tugasan saya. Mesti ada sesuatu yang ingin Allah yang Allah inginkan untuk kita laksanakan. Nah, justru fokus kepada sesuatu tersebut, laksanakan dengan sebaik-baiknya. Nah, Ibnu Umar apabila dinasihati oleh baginda Nabi, beliau lalu mengatakan, apa makna maksud hidup di dunia macam orang asing, macam pengembara, macam tetamu, apa sebenarnya maksudnya? Beliau mengatakan maksudnya adalah gunakan masa sebaik-baiknya, sebab masa akan cepat berlalu. Justru apabila kamu berada di petang hari, jangan harapkan pagi. Apabila kamu berada di waktu pagi, jangan harapkan petang. Apa maksudnya? Maksudnya tugasan yang mesti kita lakukan pada petang ni, lakukan petang ni, jangan tunda-tunda esok pagi. Tugasan yang mesti kita lakukan pagi ni, lakukan pagi ni, jangan tunda-tunda hingga petang hari. Sebab kita tak tahu, pagi mungkin hidup, petang dah tak hidup lagi. Petang hidup, pagi sudah tak hidup lagi. Justru laksanakan dengan segera. Jangan tunda-tunda. Itu poin daripada nasihat Nabi SAW. Sekarang kita ada tugasan, ya kan? Laksanakan dengan baik. Dan ini satu mentaliti umat Islam yang Nabi ajarkan, yaitu jangan suka tunda-tunda amalan. Apa yang dilakukan, yang boleh dilakukan sekarang buat. Jangan nanti-nanti. Gunakan masa sehatmu untuk masa sakit. Dan hidupmu untuk selepas mati. Ini adalah pesanan Nabi juga. Maknanya adalah waktu sehat, buat apa tugasan kita, jangan tunda nanti. Sebab kalau nanti esok mungkin dah sakit. Waktu hidup, buat. Jangan tunda-tunda, mungkin petang kita sudah tak hidup lagi. Maknanya jangan tunda dan buat dengan segera. Nasihat Nabi yang ketiga, gunakan masa muda untuk meraih kedudukan terbaik dan memberi sumbangan positif kepada dunia. Kita kena ingat, sekali lagi bahwa masa muda anugerah daripada Tuhan, dia tidak free, dia adalah peluang untuk kita memberikan sumbangan kepada dunia. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, siapakah manusia yang paling dicintai oleh Allah? Dan apakah amalan yang paling dicintai oleh Allah?" Baginda menjawab, manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling bermanfaat kepada manusia. Maknanya, orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah adalah yang paling banyak manfaatnya kepada orang di sekitar kita. Janganlah kita jadi anak muda, tuan-tuan, hidup kita macam tak ada manfaat. Kehadiran kita macam tak ada. Kita ada di kampung tu macam tak ada. Kenapa? Sebab kita tak buat apa-apa. Orang kesusahan kita tak peduli. Orang tertimpa musibah kita tak peduli. Kita tak buat apa-apa. Duduk kita dalam bilik saja. Di dalam bilik kita main komputer, main PlayStation dan lain sebagainya. Justru Nabi larang perkara itu. Nabi inginkan kita memberikan manfaat. Kehadiran kita mesti disedari oleh orang lain. Dan orang lain juga menyedari kehadiran kita. Jangan kehadiran kita macam tak hadir. Keberadaan kita macam tak ada. Betul tak? Justru mesti ada manfaat yang mesti kita berikan kepada masyarakat. Dan amalan yang paling
dicintai, disukai oleh Allah adalah menggembirakan Muslim. Jadi sekarang kita ingin tahu, oke lah, apa yang mesti saya lakukan? Paling kurang adalah kita mesti menggembirakan orang Islam. Maksudnya sesama umat manusia. Kita mesti buat sesuatu yang membuat mereka gembira. Yaitu membantu kesusahannya. Kalau ada orang susah, kita bantu. Kalau ada hutang, kita bantu untuk dia melunaskan hutangnya. Atau kalau dia lapar, kita bantu hilangkan laparnya. Ini adalah tugasan yang paling simple yang boleh kita lakukan kepada orang lain. Yaitu menyelesaikan masalah mereka dan memberikan jalan keluar bagi masalah yang mereka hadapi. Oke, tinggal satu slide saja lagi. Sebelum kita buka untuk peluang soal jawab, dan saya nampak tinggal beberapa menit saja lagi. Oke, tuan-tuan. Sekarang soalannya adalah bagaimana belia hari ini mengambil peranan dalam meninggikan agama Islam. Apa sebenarnya yang mesti kita lakukan pada hari ini? Oke, kita sudah ketahui pentingnya masa belia. Yang kedua, kita sudah tengok bagaimana belia di zaman Nabi dan zaman sahabat Nabi mereka mengambil peranan. Dan berikutnya juga kita telah dengar nasihat-nasihat daripada baginda Nabi yang poinnya adalah mengambil peluang dan memberikan sumbangan kepada masyarakat. Sekarang apa yang boleh kita buat pada hari ini untuk meninggikan agama Islam sebagai belia Muslim yang aktif memberikan sumbangan kepada masyarakat. Pertama, tuan-tuan, saya nak berikan satu perkara, yaitu perkara yang boleh kita lakukan adalah bergantung pertama-tama hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi dalam sesi sebelum ini saya dah dengar Dr. Rostam berbincang berkenaan dengan penyakit mental dan cabaran cabaran baru karena pandemik COVID-19 ni, kerisauan yang mungkin berlaku. Saya rasa perkara itu memang dialami oleh ramai orang dan tidak terkecuali juga para belia. Nah, justru cadangan atau nasihat daripada hadis adalah kita mesti bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita ingin, ini pesanan Nabi kepada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas pada waktu itu berusia 9 atau 10 tahun ketika baginda meninggal dunia. Nabi pernah berpesan kepada Abdullah bin Abbas, "Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah." Ini pesanan Nabi kepada belia juga. Yaitu kalau kita minta sesuatu, hanya minta kepada Allah. Jika kita mengharapkan sesuatu, harapkan kepada Allah. Kenapa, tuan-tuan? Sebab kalau kita mengharap manusia, seringkali kecewa. Sebab kalau kita mengharapkan manusia, seringkali manusia suka lupa, suka berubah pikiran, suka beralih hati dan lain sebagainya. Tapi justru kalau kita meminta hanya kepada Allah, Allah akan berikan apa yang kita kehendaki. Jangan, dan kita tak akan kecewa. Sebab Allah selalu menepati janjinya kepada kita. Nah, justru bergantung hanya kepada Allah. Memang kita akan melihat perubahan masa depan macam mana, lalu bagaimana apa yang akan saya lakukan nanti ya, kalau saya sudah graduate misalkan dari sekolah, kalau saya sudah keluar mencari kerja misalkan. Tuan-tuan, relax. Belajar saja sekarang yang baik, belajar buka pelajari kemahiran ya sebanyak-banyaknya, kemudian kenal dengan orang ramai, buka connection sebanyak-banyaknya. Apabila masanya nanti, insya Allah Allah bagi apa yang memang menjadi hak kita. Jangan bimbang, jangan khawatir, Allah selalu bersama kita. Ini perkara pertama yang mesti diyakini oleh belia. Sebab pergantungan kita, kalau bergantung kepada manusia, misalkan, saya ada kenalan Ustaz, ni orang besar di Sabah ni. Ya, sekarang orang besar, mungkin nanti tak besar lagi. Atau nanti dia meninggal dunia. Atau berlaku perkara-perkara yang tidak diinginkan dan lain sebagainya. Justru pergantungan hanya kepada Allah, dia akan memberikan kita kesehatan mental yang paling utama, yang menjadi modal terpenting seorang manusia. Yang kedua, tuan-tuan, apa yang mesti kita lakukan adalah menjadi terbaik dalam bidang profesi kita. Kalau tuan-tuan pelajar, jadilah pelajar terbaik. Kalau tuan-tuan pekerja, jadilah pekerja terbaik.
Kalau tuan-tuan sebagai pegawai, jadilah pegawai terbaik. Sebab Nabi suka orang yang macam ni. Nabi selalu memuji para sahabat yang menjadi terbaik di bidangnya. Nabi pernah mengatakan aqbakum Ali, orang yang paling pakar dalam hukum qada adalah Ali bin Abi Thalib. Afradukum Zaid, orang yang paling pakar dalam ilmu faraid adalah Zaid. Dan pelbagai pelbagai pujian-pujian yang Nabi berikan kepada setiap sahabat yang terbaik di zamannya. Nah, kalau kita ingin mendapatkan pujian daripada baginda Nabi, maka jadilah terbaik dalam bidang profesi kita. Pada masa yang sama, tuan-tuan, ini menuntut kita untuk selalu buat pekerjaan kita jangan sambil lewa, jangan asal jadi. Kena plan betul-betul. Kena plan betul-betul, kena pertimbangkan pelbagai kemungkinan-kemungkinan dan berikan keseriusan dalam melakukan apa-apa pekerjaan. Sehingga kita boleh mencapai darjat yang terbaik dan menggembirakan baginda Nabi SAW. Yang berikutnya lagi, tuan-tuan, apa yang mesti dilakukan oleh beliau pada hari ini adalah menjaga diri daripada anasir buruk yang dapat menghancurkan diri kita sendiri dan dapat merusak masyarakat. Sebagai contoh, Nabi SAW pernah berpesan kepada para pemuda, ya ma'syar syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai para pemuda sekalian, kata Nabi, siapa yang sudah mampu berumah tangga, menikahlah. Maknanya apa? Kenapa Nabi pesankan kita untuk menikah? Sebab, kata Nabi, menikah tu dapat menjaga pandangan kita dan dapat menjaga kemaluan kita. Maknanya kita akan terjaga daripada anasir yang buruk. Dan ini sangat kita perlukan pada hari ini. Jadi, apabila tadi kita boleh nampak ada satu soalan kepada Dr. Rustam berkenaan dengan ketagihan seksual dan lain sebagainya. Ya, ini adalah salah satu masalah belia yang tidak boleh kita abaikan. Dia salah satu masalah besar. Nah, cara kita untuk menghindarkan diri daripadanya adalah antara lain dengan bercampur dengan kumpulan-kumpulan yang baik. Jelas ya, tuan-tuan, kita selalu mengatakan macam tu. Dalam hukum fiqh dikatakan apa? Air yang menggenang tidak mengalir selalunya membawa kerusakan. Sebab kalau air tidak mengalir, jatuh najis sikit saja, terus dia akan menjadi mutanajis. Begitu juga seorang pemuda, kalau dia tak ada aktiviti, maka dia akan sangat mudah untuk dirusak oleh syaitan. Justru dia kena banyak aktiviti, bercampur dengan orang ramai, ikut dalam kumpulan-kumpulan yang baik, agar dapat menjaga diri daripada perkara-perkara yang dapat merusak diri dan masyarakat. Dan yang terakhir, paling penting adalah seorang pemuda mesti cakna dengan persekitaran. Jadi kita mesti tahu apa yang berlaku di sekitaran kita dan berusaha membawa perubahan. Jadi kita kena aktif berfikir, apa orang kampung saya perlukan, apa masalah mereka, bantu mereka. Dalam sebuah hadis Nabi katakan macam tu, itu disebut sebagai sebuah sedekah. Jadi setiap hari manusia berkewajipan sedekah. Kata Nabi, antara sedekah adalah membantu orang mengangkat barang dia, menyingkirkan gangguan daripada jalan, dan juga pelbagai bentuk-bentuk sedekah yang lain. Maknanya kita kena memberikan aktif melakukan perbuatan-perbuatan atau aktiviti yang dapat membawa perubahan dalam kalangan masyarakat kita. Ini adalah salah satu ibadah yang paling penting dan hanya boleh dilakukan oleh orang yang punya tenaga yang kuat dan pikiran yang cerdas macam para belia sekalian yang mudah-mudahan pada hari ini terinspirasi untuk melakukan perubahan dalam kehidupan diri dan juga masyarakatnya, insya-Allah. Ya, dengan demikian saya rasa sudah habis pembentangan yang ingin saya bentangkan pada hari ini. Cukup 1 jam untuk memberikan peluang bagi para panelis yang lain, dan saya kembalikan kepada Ustaz Saharudin untuk mengendalikan majlis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih atas pencerahan yang diberikan untuk slot belia dan hadis. Jadi Ustaz, ada beberapa soalan yang mungkin Ustaz boleh bacakan di ruang chat berkenaan. Dengar Ustaz? Ya, dengar. Ada
ada mungkin beberapa soalan yang telah diajukan oleh peserta dalam Okey. ruangan. Saya tak nampak pula. Jadi Ustaz, kita tunggu technical untuk Ah. dengar suara. Peserta yang ada suara boleh. Okey, kepada peserta yang ingin mengajukan soalan dengan secara bersuara kepada Ustaz, bolehlah dibenarkan. Kami membenarkan para peserta untuk terus berinteraksi dengan Ustaz Umar untuk pertanyakan soalan mengenai slot kita, iaitu anak belia dan juga hadis. Okey Ustaz, ada soalan ni dari yang peserta, ada PM kita melalui admin. Okey, Ustaz, apakah pandangan Ustaz berkenaan belia pemuda yang ingin mendalami bidang hadis? Apa nasihat daripada Ustaz? Okey, terima kasih banyak atas pertanyaan yang diajukan pada saya berkenaan dengan anak muda yang berminat untuk mempelajari hadis. Apa pandangan saya? Pandangan saya adalah sangat-sangat digalakkan dan dialu-alukan. Kita memang sangat, ilmu hadis adalah ilmu yang sangat mesra dengan belia. Jadi orang yang dalam usia muda ni, pikiran masih jernih lagi, hafalan juga masih kuat lagi, dan berminat untuk mendalami hadis-hadis Nabi dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengannya, memang sangat digalakkan untuk ambil dan ceburi bidang ini. Kita pada hari ini masih memerlukan ramai lagi para pakar hadis di negara ini dan juga di seluruh dunia sebenarnya, sebab kebanyakan kita ramai yang ambil jurusan hukum hakam, fiqh misalkan. Masih sikit sangat yang masih mengambil, yang berminat untuk mengambil hadis Nabi. Nah, justru kita sangat galakkan perkara tersebut. Mula daripada sekarang, cobalah tuan-tuan untuk menghadiri majlis-majlis hadis, jadi pembacaan kitab-kitab hadis, kemudian kuliah-kuliah yang membincangkan hadis Nabi, dan paling penting adalah tuan-tuan kena bersedia untuk memberikan masa yang cukup untuk hafalan dan kajian dan lain sebagainya. Dan justru ini sangat-sangat digalakkan untuk tuan-tuan ambil bidang ini, dan kita juga sangat bersyukur semakin hari semakin banyak buku-buku yang diterbitkan dalam hadis Nabi. Nah, jadi banyak buku terjemahan misalkan, banyak buku-buku dalam bahasa Arab sendiri, dalam English pun sangat banyak, dan mula baca buku-buku ini akan semakin meningkat minat kita kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jika tuan-tuan ingin mengambil ilmu ni secara formal, maka banyak saya nampak sekolah-sekolah ataupun universiti yang membuka jurusan atau kuliah khas untuk ilmu hadis. Jadi tuan-tuan boleh pergi sama ada di Sabah sendiri ataupun di Kuala Lumpur atau di tempat saya di Penang, ada kursus yang khas untuk mengajarkan hadis Nabi. Dan saya sendiri pun sering datang ke Sabah dululah sebelum COVID-19 untuk pembacaan kitab Arba'in Nawawi misalkan, pembacaan 40 hadis Fardhu Ain dan lain sebagainya. Nah, ini peluang-peluang yang tuan-tuan boleh ambil untuk ikut serta, dan ilmu hadis ini sangat-sangat cantik dan sangat menarik ya. Semakin hari semakin indah kalau kita fahami nasihat-nasihat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi soalan? Okey Ustaz, soalan kedua Ustaz daripada Abdul Syakur. Okey, soalannya Ustaz, apakah hadis boleh terus dipahami secara literal ataupun ada hadis yang perlu ditakwil? Kalau perlu ditakwil dan sebagainya, apakah syarat-syaratnya? Okey, soalan teknikal berkenaan dengan ilmu hadis ni daripada Ustaz Abdul Syakur. Alhamdulillah. Masya-Allah, soalan yang mendalam ya. Bagaimana cara kita memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pertama-tama, cara kita memahami hadis Nabi adalah kita sedapat mungkin fahami hadis tersebut dalam bahasa asalnya.
bahasa asal hadis adalah bahasa Arab, justru kita kena menguasai bahasa Arab yang cukup untuk memahami makna sebenar daripada hadis Nabi. Nah, bahasa Arab ni sangat dalam, karena baginda Nabi adalah menggunakan bahasa Arab yang cukup tinggi, yang sangat tinggi. Nabi adalah manusia yang paling fasih. Allah Subhanahu wa taala bagi kepada Nabi kemampuan berbahasa yang paling tinggi di zaman baginda Nabi. Justru Imam Syafi'i mengatakan apa? Bahasa Arab adalah awsa'ul alsinah. Dalam kitab Risalah dia mengatakan bahasa Arab awsa'ul alsinah la na'lamu ma yuhituha illa nabi. Tak ada orang yang dapat menguasai keseluruhan bahasa Arab yang sangat luas ni melainkan seorang nabi. Nah, oleh karena Nabi menggunakan bahasa Arab yang sangat tinggi, maka cara untuk memahami message Nabi dengan tepat memerlukan kepakaran bahasa Arab yang tinggi. Nah, bahasa Arab yang tinggi itu bagaimana? Apa unsur-unsur dia? Unsur dia yang paling pertama, bahasa Arab adalah mufradat. Itu kosakata, kita kena hafal. Berikutnya lagi adalah ada ilmu disebut sebagai ilmu balaghah. Balaghah adalah bagaimana keindahan bahasa Arab tu dengan bentuk majas, bentuk kinayah, bentuk isti'arah dan bentuk-bentuk bagaimana seorang bangsa Arab dia menyampaikan message dengan sangat mendalam. Ada lagi ilmu nahwu, ada lagi ilmu sharaf dan lain sebagainya. Nah, kalau kita boleh memahami hadis Nabi dengan bahasa asalnya, maka saya rasa kita kita boleh dapat memahami message yang sebenar. Nah, justru kita tak perlukan lagi tafsiran-tafsiran yang lain. Nah, masalahnya adalah apabila kita belum sampai kepada ketinggian ilmu tersebut, justru kita perlukan tafsiran, kita perlukan penjelasan para ulama dan lain sebagainya. Nah, adakah setiap hadis mesti difahami secara literal? Ataukah setiap hadis mesti ditakwil? Okey, hadis perlu ditakwil. Sebenarnya tuan-tuan, istilah tafsiran hadis secara literal ni dan takwil tidak akan berlaku kalau kita faham bahasa Arab seperti mana orang Arab faham. Sebagaimana orang Arab faham. Bagaimana orang Arab faham adalah mereka menggunakan pelbagai bentuk-bentuk ucapan yang sangat halus dan hanya dipahami oleh orang-orang tertentu saja. Nah, ini yang kemudian kalau kita bincang secara mendalam, ada yang perlu dipahami secara literal, yaitu dan ada juga yang dipahami secara majas. Yang cari secara majas sebab orang Arab menggunakan hakikat dan menggunakan majas dalam perbincangan. Macam hakikat adalah kalau kita mengatakan tangan saya sakit. Maknanya tangan awak betul literal tangan itu sakit. Akan tapi kalau secara majas adalah kita mengatakan hulurkan tangan Anda kepada orang yang memerlukan. Tangan yang dimaksud di sini adalah bantuan, jangan hulur tangan saja kepada orang yang memerlukan. Maknanya hulurkan tangan, ya, hulurkan bantuan. Kita juga mengatakan si fulan jangan jadi orang panjang tangan. Ya kan? Dan itu pun kita kena pahami secara majas, sebab orang Arab pun guna macam tu. Pernah satu hari Nabi SAW berkata kepada isteri-isteri baginda Nabi, Nabi mengatakan isteri saya yang paling cepat menyusul saya meninggal dunia adalah orang yang paling panjang tangannya. Nabi meninggal dunia. Justru selepas tu para isteri-isteri Nabi selalu kalau mereka berkumpul mereka akan ukur tangan. Mana tangan yang paling panjang? Tapi ternyata yang meninggal lebih dulu adalah Zainab. Meninggal lebih dulu adalah Zainab. Padahal Zainab bukanlah tangannya lebih panjang daripada isteri Nabi yang lain. Akan tapi Zainab adalah orang yang paling sering bersedekah. Nah, baru kata Siti Aisyah kami faham maksud baginda Nabi. Kami ingat secara literal, yaitu tangan yang paling panjang, dia yang akan meninggal dunia menyusul Nabi. Ternyata yang dimaksud Nabi adalah orang yang paling pemurah memberi sedekah. Itu yang akan paling segera menyusul baginda Nabi SAW. Jadi kita boleh faham di situ bahwa maksud panjang tangan hadis Nabi bukanlah makna literal tapi makna majas. Ini juga yang disebut sebagai
takwil. Tapi itu akan kita bincangkan pada masa yang lain, insya-Allah. Ada soalan di sini saya nampak dari Farha Muhammad Fazil. Betul tak? Alhamdulillah Ustaz, terima kasih ilmunya. Saya Farha dari NGO Sahabat Amal Care. Pertanyaan saya Ustaz, bagaimana cara untuk ikhlas dalam membantu orang yang kesusahan? Karena laporan membantu orang ramai kami perlu sebarkan di media sosial, takut hilang keikhlasan dalam membantu, takut dikatakan riak dan lain-lain. Terima kasih Ustaz. Oh, soalan ini bagus. Jadi memang tadi saya galakkan kita membantu orang ramai dan memberikan sumbangan kepada orang yang memerlukan dengan kemampuan kita. Siapa yang boleh mampu dengan duit, bantu dengan duit. Siapa yang mampu dengan usaha, aktiviti, bantu dengan usaha, dengan makanan dan lain sebagainya, terpulang kepada sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Yang menjadi masalah adalah kalau kita bantu orang, lalu kita kena report di media sosial, sebagai NGO kita kena report kan, agar nampak bahwa aktiviti kita terima duit, sumbangan, kita sampaikan kepada orang. Adakah perkara tersebut menjejaskan keikhlasan kita? Tuan-tuan perempuan, perkara tersebut ikhlas adalah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas bukan apa orang kata. Kalau apa orang kata, habislah tak ada yang ikhlas. Ustaz Saharudin tak ikhlas nih buat program nih. Ikhlas bukan saya yang kata, bukan saya yang nilai, tapi antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah yang nilai. Justru kalau kita buat kebaikan, buatlah kebaikan. Kalau kita perlu tunjukkan kepada orang ramai karena perkara tersebut dituntut sebagai tanda pertanggungjawaban, accountability dan lain sebagainya, tunjukkan pada orang ramai. Dan Allah akan menilai ikhlas kita. Dan soalan nih yang diajukan oleh Farhani menunjukkan bahwa dia ikhlas. Kenapa? Sebab orang ikhlas takut riya. Sedangkan orang yang tak takut riya, itulah yang tak ikhlas. Jadi, sebab orang yang takut, saya tak ikhlas lah, takut riya, orang takut tak ikhlas, itulah yang ikhlas. Orang yang berkata, saya ikhlas nih Ustaz Saharudin, biasanya tak ikhlas tuh Ustaz Saharudin. Akan tapi orang yang takut tak ikhlas, itulah yang ikhlas insya-Allah. Justru buatlah amalan. Poin kita adalah kita mengharapkan Allah Subhanahu wa taala, Allah yang nilai, sedangkan orang kata apa itu menunjukkan bahwa orang kata apa kita kita tak pedulikan sangat selagi mana kita memang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Lagi soalan Ustaz? Oke Ustaz, ada peserta yang ingin berinteraksi dengan Ustaz. Saudara Faizal, ada talian sekarang ini. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz, saya ingin bertanya berkenaan dengan tadi ada pesanan untuk pemuda berkenaan dengan 4 tu. Yang keduanya adalah menjadi terbaik dalam profesi kita. Tapi realiti yang kita lihat sekarang, yang saya lihatlah sebahagian daripada golongan muda yang begitu cenderung ataupun cenderung yang tinggi untuk dalami ilmu agama sehingga mengabaikan bidang yang mereka ceburi di dalam kampus. Jadi apa nasihat Ustaz untuk golongan seperti ini? Oke, soalan yang sangat baik daripada saudara Faizal berkenaan dengan ada seorang yang kita nampak lah fenomena sekarang ni di kampus ya. Saya pun nampak perkara itu juga. Ada seorang yang bidang dia misalkan dalam sebenarnya jurusan dia kimia, akan tapi dia ingin melakukan dakwah, lalu kemudian dia seolah-olah terlalu fokus dalam dakwah dan ceramah dan ilmu agama sehingga mengabaikan tugasan utama dia, profesi utama dia yang dulu adalah sebagai seorang dokter ke kimia ke dan lain sebagainya. Nasihat saya tuan-tuan adalah semacam ini, secara umum lah ya, saya nak nasihatkan secara umum. Nasihat saya adalah dakwah tuan-tuan, dia tidak terhad kepada bidang agama saja. Tidak mesti kalau kita ingin berdakwah, dakwah adalah satu tuntutan memang. Allah suruh kita berdakwah, Allah suruh kita menyebarkan agama Islam ya. Itu adalah tuntutan setiap muslim.
tuntutan setiap Muslim. Akan tapi dakwah bukan setakat dalam satu bentuk saja. Dakwah boleh mengambil bentuk-bentuk yang sangat banyak. Bentuk-bentuk yang sangat banyak. Dia tak mesti ceramah saja. Dia tak mesti forum saja. Dia tak mesti diskusi, kuliah dan lain sebagainya. Itu adalah dakwah yang biasa dalam bentuk yang formal, betul tak? Sebenarnya dakwah dalam bentuk-bentuk yang lain tidak kurang kesannya. Misal, ada seorang dokter yang seorang dokter yang Muslim, dia boleh berdakwah dengan cara menjadi dokter terbaik di bidangnya. Apabila dia sampai kepada kemuncak profesi dia, orang akan nampak, hebatnya orang Islam. Dia boleh dapat Nobel Prize misalkan. Dia menjadi pakar bedah satu-satunya di dunia yang pakar dalam bidang nih. Siapa orang Islam? Dan itu yang berlaku saya nampak pada perkara ni. Tengok tuan-tuan. Kita nampak belakangan ni ada bintang-bintang atlet terkenal seperti yang di bola sepak misalkan. Siapa namanya? Salah dan lain sebagainya. Apabila dia menjadi terbaik di bidang dia, yaitu di bidang bola, kemudian pada masa yang sama dia juga mengamalkan Islam, menunjukkan bagaimana dia rapatnya dengan Al-Quran, bagaimana akhlaknya yang baik, yang lembut dan ramah kepada setiap orang, itu lebih menarik orang ramai berbanding saya ceramah di masjid. Kalau saya datang ceramah di masjid, paling yang hadir cuma 20-30 orang, tapi kalau Solah pegang Quran saja, dia tak payah cakap, dia pegang Quran saja, mungkin dia telah merubah image Islam menjadi image yang sangat-sangat menarik di mata dunia. Dan dakwah cara itu sekarang sudah sangat-sangat populer. Dakwah dengan cara itu sangat populer, yaitu dengan cara terbaik di bidang Anda. Pada masa yang sama, tunjukkan bahwa Anda seorang Muslim. Jadi terbaik di bidang kita, pada masa yang sama tunjukkan bahwa kita seorang Muslim. Dan saya yakin dakwah dengan cara seperti ini dapat menarik lebih ramai orang. Pada masa yang sama dia juga boleh menarik orang-orang yang tidak tercapai dalam dakwah dalam bentuk kuliah. Misalnya, kalau saya lah datang ke masjid, yang saya ceramah biasanya orang-orang yang biasa datang masjid. Orang yang biasa datang masjid aja dia dengar ceramah saya. Kenapa? Saya datang ke masjid. Tapi kalau tuan-tuan berdakwah dalam bentuk yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan boleh berdakwah kepada orang-orang yang tidak datang ke masjid. Ya, jadi kalau dokter yang terbaik dan dalam bidangnya, kemudian dia menunjukkan keislamannya dengan baik, identiti muslimnya dengan baik, dia boleh dakwah kepada orang-orang pada kalangan dokter yang mungkin tak pernah datang ke masjid. Atau orang-orang di office dia yang mungkin jarang datang ke masjid. Nah, ini cara terbaik, tuan-tuan, untuk melakukan dakwah. Jangan, sekali lagi, saya ingin betulkan konsep kita berkenaan dengan dakwah. Dakwah banyak cara. Dia bukan hanya ceramah, bukan hanya cakap tentang Al-Quran, bukan hanya cakap tentang hadis, bukan hanya bercakap berkenaan dengan hukum hakam Islam, tapi dakwah dalam bidang dan profesi Anda masing-masing. Justru di zaman Nabi pun macam tu. Apabila Nabi datang ke Madinah, kemudian menyebarkan dakwah, Nabi tak pernah katakan kepada peniaga, tinggalkan perniagaan Anda. Jadilah pendakwah di jalan Allah. Atau Nabi tak pernah berkata kepada petani, tinggalkan pertanian Anda, pergilah ke jalan Allah. Tak, Nabi kekalkan mereka di bidang masing-masing. Kekalkan mereka di bidang masing-masing. Dan berikan peluang untuk mereka berdakwah dengan cara dan kemampuan dan di bidang mereka masing-masing. Ini yang membuat Islam kuat. Dan karena setiap orang boleh menyumbang mengikut kadar dan kapasiti diri mereka sendiri-sendiri. Tak mesti semua menjadi ustaz. Tak mesti semua menjadi penceramah. Cukup menjadi diri Anda saja. Cukup menjadi profesi Anda, laksanakan profesi Anda, tapi jadilah yang terbaik dan bawa, naikkan nama Islam karena usaha yang Anda lakukan. Wallahu a'lam. Hello Ustaz, ini merupakan soalan terakhir untuk slot Ustaz daripada Syarifah, berasal daripada Sandakan. Apakah kaedah kita memahami hadis-hadis akhir zaman? Kerana akhir-akhir ini banyak yang membahaskan
membahaskannya, terutamanya mereka yang terkait dengan teori konspirasi pada era pandemik ini. Oke, Ustaz, silakan. Oke, hadis-hadis akhir zaman ya teman-teman. Secara umum hadis-hadis akhir zaman adalah hadis-hadis yang berbincang berkenaan dengan apa yang akan berlaku di akhir zaman. Di akhir zaman, misalkan keluar Dajjal, kemudian terbit matahari dari sebelah barat, dan Ya'juj, Ma'juj, dan lain sebagainya. Nah, bagaimana cara kita memahami hadis ini? Pertama, teman-teman, cara memahami hadis ini adalah kita kena sadar bahwa tidak semua hadis tersebut sahih. Ada yang sahih, ada yang dhaif, ada yang palsu, banyak juga yang palsu. Nah, perkara pertama yang mesti kita buat adalah pastikan hadis tersebut sahih sahaja kita jadikan sebagai pegangan. Nah, kalau yang dhaif tinggal, kalau yang palsu tinggal. Sebab ini perkara akidah, perkara berkenaan dengan perkara yang gaib. Kita hanya ambil yang sahih sahaja. Hadis dhaif dalam perkara ini kita tak ambil sama sekali. Kenapa? Berkaitan dengan kepercayaan, berkaitan dengan akidah, kita hanya terima yang sahih saja. Itu yang pertama. Nah, berkenaan dengan teori-teori atau orang-orang yang berbincang berkenaan dengan hadis ini, saya nampak satu fenomena di mana mereka tak peduli pun sahih dan dhaif. Mereka tak peduli sahih dan dhaif. Mereka bawa hadis-hadis yang lemah, mereka bawa hadis-hadis yang palsu, padahal perkara ini adalah perkara yang sangat penting berkenaan dengan satu aspek daripada aspek-aspek akidah yang memerlukan dalil yang meyakinkan, yang sahih saja. Nah, berikutnya lagi adalah selepas kita pastikan hadis itu sahih dan hadis dhaif kita reject, lemah kita, palsu kita reject, lalu kita nak tafsirkan hadis sahih ini. Nah, berkenaan dengan tafsiran hadis sahih, para ulama telah berikan banyak garis panduan. Antaranya adalah garis panduan tersebut, jangan bermudah-mudah mentafsirkan hadis Nabi tanpa ilmu. Jangan bermudah mentafsirkan hadis Nabi tanpa ilmu. Dan ini disebutkan oleh para ulama. Mereka selalu mengatakan, dulu ulama terdahulu kita, mereka berhati-hati dalam menafsirkan hadis Nabi sebagaimana mereka berhati-hati menafsirkan Al-Quran. Tak boleh menggunakan akal pikiran kita sendiri, tak boleh menggunakan akal subjektif kita atau spekulasi. Spekulasi tidak dibenarkan. Sebab ini bincang tentang akidah, bincang tentang hadis Nabi. Dan ini yang sangat disayangkan juga berlaku di kalangan kita. Para penceramah yang bincang tentang akhir zaman, mereka guna spekulasi. Mereka tak ada fakta. Mereka hanya berpandukan kepada khayalan-khayalan. Dan berpandukan kepada info dan maklumat yang tidak dipastikan kesahihannya terlebih dahulu. Dan saya ingatkan, dan alhamdulillah peluang ini saya akan gunakan sebaik-baiknya untuk mengingatkan rakan-rakan penceramah dan rakan-rakan belia yang mungkin sering berbincang tentang perkara ini, bahwa menafsirkan hadis Nabi tanpa ilmu atau tanpa metodologi yang dibenarkan oleh para ulama, hukumnya adalah haram. Tidak dibenarkan kita untuk melakukan perkara tersebut. Nah, berikutnya lagi, salah satu cara menafsirkan hadis Nabi adalah, pertama tadi kita sudah bincang, kena kembali kepada kemampuan bahasa Arab yang hebat. Yang kedua juga, tengok tafsiran yang telah ditetapkan oleh para ulama. Banyak kitab-kitab syarah, tuan-tuan, syarah hadis yang sudah bincang tentang hadis ini. Tengok apa pandangan mereka. Nah, pandangan para ulama boleh kita sampaikan. Pandangan kita sendiri yang berpandukan pada spekulasi yang tidak ada fakta, haram disampaikan. Ini adalah kembali kepada disiplin ilmu hadis yang cukup ketat. Dan sayangnya lagi adalah ramai yang tidak mengambil kira disiplin tersebut karena mereka sedap untuk ingin mengulas semua perkara lalu menisbahkannya kepada baginda Nabi. Adalah satu perkara yang tidak dibenarkan. Wallahu a'lam. Okey Ustaz, terima kasih atas jawapan yang diberikan. Jadi untuk slot belia dan hadis pada hari ini akan berakhir. Jadi Ustaz, bagi mewakili pihak penganjur, kami mengucapkan terima kasih atas kelapangan masa yang diberikan. Sekali lagi bersama-sama menjayakan program Sinar Fiqh. Yang kali keberapa nih Ustaz bersama dengan Fiqh Belia? Sudah kali kedua nih.
Kali kedua Ustaz. Jadi lepas ni akan ada lagi Ustaz? Boleh? InsyaAllah. Kita akan tunjuk lagi Ustaz Supan untuk Ustaz untuk pilihan kelima. Okey, insyaAllah. Mudah-mudahan boleh pergilah ke Sabah nanti insyaAllah. InsyaAllah Ustaz. Okay Ustaz, kita bersama lagi Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.